Selamat malam salam sejahtera. Ini satu lagi pendedahan yang mengejutkan seluruh rakyat Malaysia. Bayangkan saudara-saudara, 93 unit ventilator yang dibekalkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia tidak boleh diguna dengan kerugian sebanyak RM300 uh, maafkan saya RM13.07 juta. Sebelum saya teruskan ulasan dan pendedahan panas ini yang lebih panas daripada neraka ini. Anda harus tekan dulu butang subscribe dan tinggalkan komen anda. Anda wajib share video ini supaya semua orang tahu apa sebenarnya berlaku dengan keuangan negara kita. Apa sebenarnya berlaku dengan negara yang kita cintai ini? Bayangkan saja begitu banyaknya pembaziran yang berlaku dalam Malaysia. Macam yang sebelum ini saya pernah tanya, kalau Anwar Ibrahim tidak jadi Perdana Menteri, Adakah pendedahan-pendedahan panas seperti ini akan kita tahu? Pembaziran-pembaziran seperti ini akan kita tahu ataupun adakah ia akan tersembunyi dilipat di bawah bantal, dilipat di bawah katil, dilipat di bawah peti besi dan tidak akan diketahui sampai selama-lamanya? Adakah inilah yang puncanya orang tak mahu Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri sebab mereka takut? takut apa? Takut pendedahan-pendedahan panas luar biasa seperti ini didedahkan. Bayangkan saja. Pendedahan seperti ini berpuluh-puluh tahun, bertahun-tahun berlaku, tak pernah dikasih tahu. Tapi akhirnya bila Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, satu persatu, satu persatu, satu persatu per didedahkan. Dan memang mengejutkan kita. Macam dalam konten saya sebelum ini, ada juga orang yang marah. Tapi tak apalah, Begitulah terkejutnya saya sampai malaikat-malaikat di surga pun terkejut. <laughs> terkejut apa? Bayangkan pendedahan ini saudara. 93 unit ventilator yang dibekalkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia tidak boleh guna dengan kerugian sebanyak RM 13.07 juta. Bukankah ini satu kebodohan? Bukankah ini satu perkara yang boleh dielak tapi telah berlaku. Kita rugi begitu saja 13.07 juta apabila 93 unit ventilator yang dibekal kepada KKM tidak boleh guna. Siapa punya kerja ini, siapa orang yang membekal perlu kita tahu. Kalau boleh dihadapkan ke mahkamah, kalau boleh diambil tindakan. Kerana ini sebenarnya terang-terang merugikan kerajaan. Bukan saja merugikan kerajaan, merugikan rakyat. Sebab ventilator ini kegunaan rakyat tapi tak boleh guna. Bayangkan 93 itu boleh digunakan untuk menyelamatkan berapa puluh ratus juh, uh, ribu jiwa, nyawa. Tapi oleh kerana tak boleh guna, hmm, nyawa pula digadaikan sebanyak 93 daripada 136 unit ventilator yang dibekalkan syarikat kepada fasiliti Kementerian Kesihatan Malaysia KKM antara tahun 2020 hingga April 2022 ketika pengurusan COVID-19 tidak dapat digunakan. Ketua Audit Negara Datuk Seri Nik Azman Nik Abdul Majid berkata, ia menyebabkan kerugian dianggarkan sebanyak RM13.07 juta. Yang menjadi persoalan saya ialah Kenapa tidak ada laporan sebelum ini Sebelum ketua audit negara ini melaporkan Kita tak dengar apa-apa cerita Apa-apa pendedahan tentang kerugian Tentang ada ventilator yang tak boleh guna ini Sebanyak 93 unit itu Adakah ianya telah dibayar? Ataupun adakah ia telah diluluskan begitu saja? Ataupun ianya telah mendapat uh, warantinya? Kalau tidak itu betul-betul amat merugikan Malaysia. Turut didapati dalam audit yang dibuat terhadap aktiviti KKM itu adalah lebihan alat perlindungan peribadi PPE yang ketara dengan nisbah penggunaan antara 2.2% dan 3.1% masing-masing membabitkan sarung kasut dan suit PPE. Katanya, ia berbaki sebanyak delapan juta pasang sarung kasut dan 0,84 juta helai sud PPE. Wah, ini memang melampau lebih lebihnya Macam mana boleh sampai begini lebih? Kalau boleh kalau lebih dalam 100 ribu dua 200 ribu kah, itu boleh lagi lah kita pikirkan. Itu boleh lagi lah kita terima akal. Tapi bayangkan saudara-saudara sekalian Berlaku lebihan sebanyak 3.08 juta pasang kasut Dan 0.84 juta helai sud PPE Yang saya heran kenapa sud PPE 0.84 juta Tetapi kasut pula ada 3 juta Adakah kasut itu tidak digunakan pakai sehingga ada lebihan begitu banyak? PPI pula ada yang dipakai tetapi ada lebihan begini banyak jika didarap darab darab dan darab berapakah jumlah pembaziran sebenarnya yang berlaku bayangkan kalau 30.08 juta itu didarab katalah harga dia 10 ringgit maknanya kita sudah kerugian 30 juta belum campur lagi dengan sud PPI ah, itu belum harga lagi LPO kalau harga LPO ah, mencekik habis kita semua Beliau berkata, audit yang dijalankan juga mendapati sebut sejumlah RM 145.3 juta baki peruntukan dana kumpulan awang amanah negara Kuan masih belum dipulangkan oleh dua kerajaan negeri. Aik! <laughs> Ini memang menarik. Siapa dua buah kerajaan negeri yang tidak mengembalikan dana kumpulan wang awam negara Kuan? Ini Siapa dua buah negeri yang tidak mengembalikan itu Wah wow, ini memang menarik kan Terdapat kelemahan dalam aspek pengurusan program yang perlu diberi perhatian Iaitu sejumlah RM145.3 juta baki Peruntukan dana Kwan masih belum dipulangkan oleh Kerajaan Negeri Sehingga April 2022 kata beliau Sebanyak 93 unit ventilator yang dibekalkan oleh syarikat kepada fasiliti KKM tidak dapat digunakan. Ini menyebabkan anggaran kerugian sejumlah RM13.07 juta. Katanya kepada media dalam sidang media di uh, LKN tahun 2021 siri 2 di sini hari ini. Laporan berkenan dibentangkan di Dewan Rakyat pada pagi ini, Nik Azman berkata dua negeri yang masih belum mengembalikan dana Kuan adalah Selangor dan Sabah. <laughs> ini menarik. Selangor dan Sabah, wow. dua negeri ini belum kembalikan lebihan baki. Uh, dua negeri ini belum mengembalikan jumlah baki, uh, baki peruntukan dana kumpulan wang amanah negara Kuan. Jadi negerinya ialah negeri Selangor dan Sabah. Oh, negeri kita pula rupa-rupanya yang sepatutnya perlu dipulangkan selepas program itu tamat pada Oktober tahun 2022. Katanya, perbincangan kini sedang dijalankan dengan setiausaha kerajaan negeri Selangor. Hmm, jadi Sabah pun belum kembalikan di mana duit baki itu. <laughs> Saudara, itulah dia isu yang paling hangat pada malam ini. Ikuti terus ulasan-ulasan saya selepas ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.